Definisi perlembagaan. Perlembagaan merupakan satu dokumen yang mengandungi semua susunan peraturan dan undang-undang dasar yang dianggap penting bagi pemerintahan dan pentadbiran sesebuah negara. Ianya berperanan untuk menentukan bidang kuasa dalam pemerintahan, pembentukan sesebuah negara dan hak-hak rakyat. Terusnya, pindaan perlembagaan. Perkara-perkara yang terkandung dalam perlembagaan persekutuan tidak semestinya kekal dan terdapat perkara yang boleh dipinda melalui cara-cara tersebut. Cara yang pertama ialah melalui sokongan majoriti 2/3 ahli parlimen dan perkenan daripada majlis raja-raja. Contoh perkara yang boleh dipinda melalui cara ini ialah hak-hak dan kedaulatan Raja-Raja Melayu dan juga hal ehwal agama Islam di Malaysia. Cara yang kedua ialah melalui sokongan majoriti 2/3 ahli parlimen dan juga persetujuan yang di-Pertua Negeri Sabah dan Sarawak. Contoh perkara yang boleh dipinda melalui cara ini ialah pelantikan hakim di Negeri Sabah dan Sarawak dan juga soal berkaitan agama dan budaya di Negeri Sabah dan Sarawak. Cara yang ketiga ialah melalui sokongan majoriti mudah 1/2 parlimen. Contoh perkara yang boleh dipinda melalui cara ini ialah pelantikan dan persaraan ahli Dewan Negara dan juga persempadanan kawasan pilihan raya. Cara yang terakhir ialah melalui sokongan majoriti 2/3 ahli parlimen. Okay. Assalamualaikum, saya akan menyambung video refleksi saya untuk sesi Facebook Live Patriotik pada hari tersebut. Okay. Perlembagaan tidak boleh dipindah. Okay, mengikut akhbar berita harian, iaitu pada 2 Mei 2021, perlembagaan persekutuan tidak boleh dipinda untuk dijadikan perlembagaan Republik Sesuatu. Ini kerana dalam perkara 159 dalam kurungan 5 perlembagaan persekutuan mewartakan terdapat 5 perkara di dalam perlembagaan yang tidak boleh dipinda dengan apa cara sekalipun melainkan dengan persetujuan Majlis Raja. Antara yang tidak boleh dipinda ialah perkara 38 Majlis Raja, iaitu berfungsi sebagai kuasa Majlis Raja untuk pelantikan Yang di-Pertuan Agong. Okay, menurut Tan Sri Musa, hanya ada satu cara sahaja untuk mengubah perlembagaan persekutuan secara mutlak, iaitu jika Parlimen membenarkan pemungutan suara ataupun undian rakyat, di mana 2/3 rakyat persekutuan Malaysia menyokong usul mengubah status perlembagaan daripada perlembagaan beraja iaitu monarki kepada perlembagaan republik. Persekutuan Malaysia juga tertakluk kepada Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu Malaya tahun 1948, iaitu satu perjanjian penubuhan Persekutuan Tanah Melayu Malaya sebagai sebuah negara pada 1 Februari 1948 sebelum dimerdekakan pada tahun 31 Ogos 1957. Okey. Persekutuan Malaysia ditubuhkan pada seketika tahun 16 September 1963 di bawah Perjanjian Malaysia 1963 di mana terdapat 3 negara iaitu Negara Persekutuan Tanah Melayu, Negara Sabah dan juga Negara Sarawak. Mereka digabungkan menjadi sebuah persekutuan yang dinamakan sekarang Persekutuan Malaysia. Peruntukan sistem persekutuan ialah semua komponen yang menubuhkan sesebuah persekutuan akan disekutukan menjadi negeri-negeri dalam persekutuan yang telah ditubuhkan itu. Hak kedaulatan Raja Melayu adalah hak mutlak Persekutuan Tanah Melayu Malaya dan ianya bukan hak mutlak Persekutuan Malaysia. Baiklah, saya ingin menerangkan tentang perlembagaan bertulis. Perlembagaan bertulis merupakan bentuk perlembagaan yang dikumpul dan disusun dalam set dokumen. Ciri-ciri perlembagaan bertulis adalah kukuh dan sukar dibuat pindaan melainkan ada peruntukan dalam perlembagaan yang membolehkannya dipinda. Seterusnya, Parlimen mempunyai kuasa membuat undang-undang terhadap perkara yang terkandung dalam perlembagaan. Parlimen dilarang membuat undang-undang yang bertentangan dengan kebebasan asasi. Dan yang terakhir, mahkamah mempunyai kuasa
untuk mentafsir undang-undang dan melindungi perlembagaan. Contoh-contoh perlembagaan bertulis adalah Perlembagaan Persekutuan, Perlembagaan Negeri, Akta, Enactment, Ordinance, Perundangan Subsidiari dan Undang-Undang Islam. Perlembagaan tidak bertulis adalah semua prinsip perlembagaan dan perundangan yang tidak terkumpul dalam satu dokumen seperti adat resam, tradisi dan undang-undang yang diluluskan oleh parlimen atau mana-mana keputusan mahkamah. Untuk lebih mudah difahami, perlembagaan yang tidak bertulis adalah undang-undang yang tidak digubal oleh mana-mana perundangan negeri seperti parlimen dan juga dewan undangan negeri. Biasanya, perkara ini didapati oleh adat resam ataupun kes-kes yang sudah lepas. Sebagai kesimpulan, jelaslah di sini bahawa Perlembagaan di Malaysia telah memberi banyak kepentingan dari segi keamanan seperti ianya dapat menjamin kestabilan negara serta menstabilkan ekonomi negara. Bagi aspek perpaduan pula, perlembagaan dapat menjamin hak istimewa orang Melayu dan juga Bumiputera serta menjaga hak asasi dan kebebasan rakyat. Kestabilan politik di Malaysia juga dapat dikekalkan seperti ianya akan menjadi sumber rujukan dalam penggubalan undang-undang persekutuan dan juga negeri. Tidak lupa juga pada aspek sosial di mana ianya dapat mengelakkan penyalahgunaan kuasa pemerintahan. Sebagai warga negara Malaysia yang bertanggungjawab, kita haruslah sentiasa memahami sejarah pembentukan negara kita dan mendalami iktibar darinya agar tidak berlaku sebarang persekitaran yang mampu menggugat keharmonian negara Malaysia kita yang tercinta. Sebagai seorang mahasiswa UiTM yang patriotik, kita perlulah berusaha untuk menjaga perlembagaan Malaysia yang sudah dibina agar tidak berlaku sebarang perpecahan di kemudian hari. Sekian sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.